sana ini satu produk rambutnya boleh merawat segala masalah-masalah rambut. Jika saya tengok video, bukan shampoo, bukan conditioner, just minyak rambut saja. And then saya nak describe one by one. Yang kuning ni pemik rambut, yang macam meru-meru ni minyak rambut traditional buah keras. Okay, yang ada masalah-masalah rambut tu, you guys should try this minyak rambut. Sebab saya pun dah try minyak rambut ni. Lagipun rambut saya ni jenis yang kering, bercabang, cepat banyak gugur. And then bila saya dah try minyak rambut ni, memang the best sangat. Dah tak ada masalah-masalah yang tidak diingini. Yang specialnya, bukan rambut saja dia boleh rawat tau. Malah kulit kepala sekali dengan dahi yang luas ni pun dia boleh rawat tau. Okay, if you guys dah beli daripada botol kosong, botol spray kosong, boleh masukkan kedua-dua minyak rambut ni ke dalam botol spray kosong. Kosong-kosong macam kan? Spray, oh my god. Okay, boleh dapatkannya dekat cosmetic_honey. Okay, thank you for this. Nak tahu lebih selanjutnya, tengok caption kat bawah atau visit ig cosmetic.honey. Sekejap pula, cosmetic_honey. Okay, bye.